tafsir fi zidalil quran karya asy said kutub diterjemah bahasa oleh datuk yusuf zaki semoga allah memberkati ruh-ruh beliau kita sekarang masuk dalam juzuk kedua bismillahirrahmanirrahim Mukaddimah juzuk kedua. Mulai juzuk ini dalam surah Al-Baqarah kita dapati pembicaraannya ditekankan pada penyediaan kaum Muslimin untuk memikul tugas amanah agung, yaitu <tuh> amanah akidah Islam dan amanah kelafah di bumi atas nama akidah ini walaupun dari satu masa ke satu masa kita masih menemui perdebatan dengan musuh-musuh kaum muslimin yang menentang mereka terutama Bani Israel di mana kaum muslimin menghadapi komplot-komplot tipu daya dan penentangan mereka terhadap dasar-dasar akidah dan terhadap kewujudan kaum muslimin Begitu juga kita dapat menemui berbagai-bagai arahan dan perintah ilahi kepada kaum muslimin untuk menghadapi penentangan dan peperangan yang berbagai-bagai cara dan rupa yang dilancarkan oleh musuh-musuh mereka. dan ini untuk menghindari jalan-jalan gelincir yang telah menjatuhkan Bani Israel sebelum ini bahan pembicaraan pokok juzuk ini dan baki suruh surah ini ialah melengkapkan kaum muslimin dengan ciri-ciri satu ummah <coughs> yang memegang teraju khilafah dan ciri-ciri kepribadiannya yang bebas dan berdiri sendiri iaitu bebas dengan kiblat sendiri dan dengan undang-undang dan peraturan-peraturannya yang mengesahkan peraturan-peraturan dan undang-undang agama-agama samawi sebelumnya dan mengatasinya dan juga bebas dengan sistem hidupnya yang merangkumi segala bidang hidup <tuh> terutamanya bebas dengan kefahamannya yang tersendiri terhadap alam al-wujud dan hayat dan terhadap hubungan mereka dengan Allah juga terhadap fungsi mereka di muka bumi ini dan kehendak-kehendak fungsi ini dan kewajipan-kewajipan mengenai diri harta benda perasaan perilaku perasaan perilaku dan pengorbanan juga kesediaan kesediaan untuk memberi ketaatan yang tidak berbelah bagi kepada kepimpinan ilahiah yang digambarkan di dalam peperangan-peperangan yang digambarkan dalam pengajaran-pengajaran Al-Quran Al-Karim dan bimbingan-bimbingan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan menerima pengajaran-pengajaran dan bimbingan-bimbingan itu dengan patuh, reda, percaya dan yakin. Oleh sebab itu, di sini kita dapat perbincangan mengenai perubahan akibat dan dari pembelajaran ini ternyata bahwa Allah mahu supaya umat muslimin menjadi satu umat yang adil saksama di mana para anggotanya menjadi saksi di atas umat manusia yang lain sedangkan Rasulullah sallallahu wasallam menjadi saksi ke atas mereka dan satu umat yang memegang teraju kepimpinan kekuasaan penyeliaan dan bimbingan di atas umat-umat manusia yang lain di muka bumi. Begitu juga kita dapati umat muslimin Deseru supaya bersabar memikul kewajipan-kewajipan dari tugas besar yang terletak di atas bahu mereka iaitu tugas yang harus dipikul oleh mereka untuk kebajikan umat manusia seluruhnya dan seterusnya bersabar menanggung beban-beban pengorbanan jiwa dan harta benda dan reda menerima takdir Allah dan memulangkan segala urusan kepada Allah dalam segala keadaan. Kemudian kita dapati penjelasan mengenai beberapa dasar pemahaman dan pemikiran keimanan iaitu menjelaskan bahawa ketaatan itu ialah takwa dan amalan yang soleh bukannya memaling-malingkan muka ke arah timur dan barat. Penjelasan ini merupakan jawapan terhadap tidak tanduk kaum Yahudi yang menimbulkan keadaan gelisah, menyembunyi dan mengelirukan hakikat-hakikat yang sebenar, mencetuskan perdebatan dan pertikaian dalam perkara-perkara yang mereka ketahui kebenarannya. Kebanyakan perbicaraan di dalam bahagian ini ialah berhubung dengan perkara perubahan kiblat dan segala suasana dan desah-desus yang timbul di sekitarnya. Kemudian ayat-ayat yang lain pula menjelaskan peraturan-peraturan amali dan lambang-lambang taat budi iaitu dua usul yang menjadi landasan kehidupan umat muslimin ianya mengatur masyarakat kaum muslimin untuk membolehkan mereka menghadapi tugas-tugas penting yang terletak di atas bahu mereka. Oleh itu, di sini kita dapati pembicaraan-pembicaraan mengenai undang-undang kisah, peraturan wasiat, fardu, puasa, hukum-hukum berperang di bulan-bulan haram dan di masjidil haram, fardu haji dan hukum-hukum minum arak dan berjudi dan undang-undang keluarga. Semuanya diikat dengan tali akidah dan tali hubungan dengan Allah. Begitu juga kita dapati di bahagian akhir juzu ini berhubungan dengan perbicaraan mengenai jihad dengan jiwa dan harta benda. Sebuah kisah di dalam sejarah hidup Bani Israel selepas Nabi Musa alaihissalam di mana mereka meminta kepada Nabi mereka lantikkan untuk kami seorang raja supaya kami dapat berperang kerana sabilullah di dalam kisah itu terdapat banyak pengajaran dan bimbingan-bimbingan dan saranan-saranan pada kaum muslimin selaku umat yang mewarisi waris warisan agama-agama samawi sebelumnya dan mewarisi pengalaman-pengalaman umat-umat sebelumnya dalam warisan ini dari kajian juzuk dari kajian juzuk ini di samping juzuk pertama surah kini kita dapati memahami tabiat perjuangan yang diharungi al-Quran dan tabiat matlamat yang ditujui oleh al-Quran dalam membangunkan umat muslimin iaitu satu perjuangan yang besar menentang komplot-komplot fitnah-fitnah permainan-permainan jahat gerakan menimbulkan keadaan-keadaan gelisah pengeliruan dan pendustaan juga menentang kelemahan manusia dan pintu-pintu fitnah dan kesesatan di dalam jiwa manusia ia juga merupakan perjuangan untuk pembangunan umat memberi bimbingan-bimbingan dan menegakkan kefahaman dan pemikiran yang be yang betul agar dapat dibangunkan di atasnya umat muslimin umat muslimin yang telah diserahkan teraju Khalifah di bumi ini iaitu umat yang bertugas mengendalikan kepimpinan yang betul kepada seluruh umat manusia. Di sini ciri mukjizat al-Quran dapat dilihat dengan jelas iaitu bimbingan-bimbingan, arahan-arahan dan dasar-dasar yang dikemukakan oleh al-Quran untuk membangunkan angkatan muslimin yang pertama itu masih tetap menjadi bimbingan-bimbingan arahan-arahan dan dasar-dasar yang sama yang perlu untuk membangun angkatan muslimin di setiap zaman dan tempat. Perjuangan yang telah ditempuh oleh al-Quran terhadap musuh-musuh angkatan muslimin itulah juga perjuangan yang mungkin dihadapi olehnya di setiap zaman dan tempat. Bukan itu sahaja, malah musuh-musuh biasa atau tradisional yang dihadapi oleh Al-Quran ialah musuh-musuh yang sama. Komplot-komplot tipu daya-tipu daya mereka yang licin dan jahat ialah komplot-komplot dan tipu daya-tipu daya yang sama. Cara-cara dan senjata-senjata mereka juga cara-cara dan senjata-senjata yang sama. Yang berbeza hanya bentuknya sahaja mengikut perubahan keadaan-keadaan dan suasana-suasana masa hakikat dan tabiatnya kekal sama sahaja. Umat muslimin memerlukan di dalam perjuangan dan langkah-langkah keselamatannya kepada bimbingan-bimbingan Al-Quran yang sama dengan keperluan yang didalami oleh angkatan muslimin yang pertama. Begitu juga mereka memerlukan dalam usaha membina kefahaman dan pemikiran mereka yang betul juga dalam usaha memahami kedudukan mereka terhadap alam buana dan manusia kepada ayat-ayat al-Quran dan bimbingan-bimbingan yang sama. Di dalam ayat-ayat dan bimbingan-bimbingan ini anda dapat melihat garis-garis panduannya yang amat jelas dan terang. Yaitu garis-garis panduan yang anda tidak dapat menemuinya pada mana-mana sumber ilmu dan bimbingan yang lain. Al-Quran tetap akan menjadi kitab pedoman umat muslimin yang berfungsi di dalam kehidupan mereka dan kitab yang menjadi pemimpin mereka yang sebenar di alam kenyataan dan undang-undang perlembaga perlembagaannya lengkap dan sempurna dan darinya diambil sistem hidup peraturan-peraturan masyarakat asas-asas perhubungan antara bangsa asas-asas perilaku akhlak dan tindakan-tindakan amali ini dah ciri mujizat Al-Quran Subhanallah Walhamdulillah Wa la ilaha illallah Wa akbar Wa la hawla al wa la haula wala kuwata illa billahi al-alim al-azim Wa la hawla wa la kuwata illa billahi al-alim al-azim Wa la hawla wa la kuwata illa billahi al-alim al-azim Ya Fattah Ya Razak Ya Wahab Ya Ghani Ya Ya Mughni Ya Qadim, Ya Daim, Ya Ahad, Ya Wahid, Ya Samad Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Hayu, Ya Qayyum, Ya Rabb, Ya Zal Jalali Wal Ikram Ya Rabb, Ya Zal Jalali Wal Ikram Ya Rabb, Ya Zal Jalali Wal Ikram ya